saya ni, orang ini Betty Oma orang panggil ringkas saya ni Kak Ji lah. Kak Pu ni. Saya ni pengidap. Buah pinggir, anak-anak dalam buah pinggir. Kira dalam 3 tahun dah lah. Anak-anak dalam buah pinggir tu. Lepas tu saya ni ada plan nak buat pembedahan dah. Nak buat buah pinggir sebelah kiri nak buat. Lepas tu saya dalam bulan pos, dalam awal puasa ni. Saya ni minum air spray ni. Dalam lebih kurang air spray ni lah. Spray tak ada lebih kurang 2 minggu tu kezinan saya dalam buah pinggir. Lepas tu saya pun jadi sihat dah. Daripada saya tak boleh naik motor, jadi boleh naik motor dah. Boleh dah. Tak ada apa-apa. Dah boleh buat hijau rumah ke apa. Makan pun lalu. Tubuh pun jadi naik lah perisi dia lah. Dulu kuru saya makan pun tak lalu. Kalau dia dia main sakit, memang dia tak boleh. Tak ada. Dia tak boleh. Nano memang ada nano demik. Ada nano demik. Duduk main boleh masuk buat tu. Bik buat speed USA tu rumah nombor 2 tu. Lepas tu kak, jadinya cakap minum air spray ni kak. Tak ada lah, kerinah, kerinah. Saya buai dah beg saya ni. Beg saya. Aduk dah ni. Aduk dah. Sekarang kak, memang aduk lah. Beg tu beg untuk nak? Beg duduk untuk nano. Nano. Memang nano lah dia melalui buah pinggir. Masuk dalam ni. Tiap-tiap pagi saya terpaksa buai dalam 25 ml. Nano? Oh, nano. Ya Allah. Memang tiap pagi buai. Tiap pagi buai. Memang hari-hari ada nano. Kalau ada nano ni, boleh tengok nano tu beg ni. Memang orang tak pernah tengok tu, memang tak pernah tengok lah ada nano dalam buah pinggir. Tapi dia demen lah, memang demen. Lepas tu kak, saya minum sekat, saya minum air spray ni. Tak ada lah, nano. Memang sihat, alhamdulillah. Saya sihat. Boleh buat, boleh buat hijau rumah ke apa, boleh. Tak demen, tak sakit, tak apa. Alhamdulillah. Kak Ji ada nyakit ke apa lagi Kak Ji? Selain daripada buah pinggir. Kecil mani, darah tinggi. Kecil mani saya pun tak perlu makan, tak perlu cocok. Kalau cocok pun tak apa, tak cocok pun tak apa. Alhamdulillah. Makan nasi daging. Nasi daging memang dia tak boleh dengan. Kalau nasi apa kecil mani memang dia tak boleh dengan pulut. Tapi tak cocok pun memang dia separuh tu. Tapi boleh. Alhamdulillah. Tak ada gapo-gapo. Kalau tak memang tak sedap rasa lama hari macam-macam dah. Ni tak ada. Memang alhamdulillah ni. Ni saya nak terang minum dua ni. Ais saya pulut nak. Terus sebab saya ada nyakit lain lagi dalam ni. Cuma saya tak tahu ni. Fibroid saya ni tak pergi scan lagi sekat duduk minum separin lagu mana. Fibroid kecil dah tapi nak tahu jugalah. Ha gitulah saya boleh cerita ni dulu ni. Dan nanti saya minum air ni. Fibroid tu berapa cm Kak Ji? Fibroid tu berapa cm besar mau besarnya. Buah rambut teh koyuk buah kulit. Ada 30. Sekarang ni Kak Ji kan segana. Sekarang ni tak ada. Kalau perut ni tak rasa macam tak ada masalah dah, tak ada masalah. Memang cuma tak pergi cek lagi lah. Tak pergi cek. Sekat minum air spray ni kecil pun comel. Alhamdulillah. Memang nak kecil pun memang comel lah lawah dah, tak ada masalah dah. Tak ada. Kalau sebelum ni? Sebelum ni ada juga rasa tak tahu apa nak lawah. Muka batu karir. Batu karir pun tak ada dah. Batu karir saya sekat minum spray ni memang tak ada. Kalau ada batu karir memang dia sakit. Tak sakit. Memang tak sakit. Memang tak ada. Doktor kata batu karir saya memang tak ada dah keluar. Alhamdulillah. Memang kalau orang pergi tak sakit, saya nak oiak. Kalau orang ada batu karir, memang saya nak suruh dia minum air spray. Betul-betul Kak Ji, betul. Kalau ada batu karir ni, ada nanuh dalam pinggir pun, siapa-siapa memang ada. Kalau di hospital memang ada. Kalau kita duduk kat kapal, kita tak tahu orang nanuh dalam pinggir. Nak suruh dia minum juga air spray ni. Itulah saya boleh cerita dulunya. Okay, saya minum air spray ni, saya akan oiak. InsyaAllah. Selanjutnya. Betul-betul. Okay, terima kasih Kak Ji. Sama-sama.